Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam yang telah memuliakan manusia dengan petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Serta memperingatkan mereka daripada jalan kefasikan dan kedurhakaan yang membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Salawat beriringan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, para sahabat serta sekalian orang yang mengikuti petunjuk baginda hingga ke hari kiamat. Sesungguhnya di antara perkara yang amat penting untuk difahami oleh setiap muslim ialah hakikat fasik dan maksiat, kedurhakaan. Dua sifat yang sering disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Kedua-duanya menggambarkan sejauh mana seseorang itu menyimpang daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, sama ada dengan meninggalkan perintahnya atau melakukan larangannya. Tidak akan memperpanjang muqaddimah, langsung kita akan membaca ibarat dalam kitab Ishruna Aqabah fi Tariqil Muslim alladhi yajibu al-hadharu minha. Aqabatul fusuqi wal isyan. Rintangan atau akibat kefasikan dan maksiat, kedurhakaan. Wal fusuqu fi kitabillahi naw'an, fusuq mutlaqun mufradun wa fusuq maqrun bil isyan. Kefasikan di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala terbahagi kepada dua jenis. Yang pertama adalah fasik mutlak, ya, tunggal, mufrad, dan fasik yang disertai dengan perbuatan kemaksiatan. Wal mufradu naw'an aidan, dan dimaksud dengan fasik mufrad, fasik tunggal, ya, terbagi menjadi dua bagian juga, fusukun kufrun yukhriju anil islami wa fusukun la yukhriju anil islami. Yang pertama adalah fasik kufur yang menyebabkan seseorang keluar daripada Islam, dan fasik yang tidak mengeluarkan seseorang daripada Islam. Wal makrunu bil isyan huwa al madhkuru fi qawlihi ta'ala walakinna Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Adapun fasik yang disertai dengan kemaksiatan ialah yang disebut di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah telah menjadikan kamu cinta kepada iman dan mempereloknya dalam hatimu, serta menjadikan kamu benci kepada kekufuran, kefasikan dan kedurhakaan, kemaksiatan. Mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Wal mufradu alladhi huwa fusukun kufrun kaqawlihi ta'ala yudhillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna 'ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. وقوله تعالى ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. Manakala fasik mutlak yang berupa kufur disebut di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, dengan perumpamaan itu Allah menyesatkan ramai orang dan memberi petunjuk kepada ramai orang, dan tidak ada yang disesatkan Allah dengannya melainkan orang-orang yang fasik, yaitu mereka yang melanggar perjanjian Allah sesudah mengikatnya dan memutuskan apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan serta membuat kerosakan di muka bumi. Dan firman-Nya lagi,
Dan sesungguhnya kami telah menurunkan kepadamu ayat-ayat yang jelas nyata dan tidak ada yang kafir kepadanya melainkan orang-orang yang fasik. Wa ammal fusuq alladhi la yukhriju 'anil Islam faqawluhu ta'ala wa in taf'alu fa innahu fusuqum bikum. Dan jika kamu melakukannya, maka itu adalah kefasikan di kalangan kamu. Faqad warada dzalika fi kitabihi fi kitabatil duyun wa adamil idrari bil kitabati wasyuhada. Wa qawluhu ta'ala in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Ayat ini disebut dalam konteks penulisan hutang dan larangan daripada menyusahkan penulis dan saksi. Juga firman Allah Subhanahu wa taala, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita, maka selidikilah kebenarannya. Surah Al-Hujurat ayat 6. Fiskul amali, fasik dalam amal perbuatan. Wa fiskul amali naw'an, naw'u maqrunun bil isyan wa naw'u mufradun. Fasik dalam amal perbuatan juga terbahagi kepada dua jenis. Fasik yang disertai dengan durhaka dan fasik yang terdiri atau yang berdiri sendiri. Mufrad. Wal isyan huwa isyanu amrihi. Kama qala ta'ala la ya'suna Allah ma amarahum wa qala ta'ala ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu alla tattabi'ani afa'asayta amri. Wal fisqu akhassu bi irtikabin nahi wal ma'siyatu akhassu bi mukhalafatil amri wa yutlaqu kullun minhuma ala sahibihi kama fi qawlihi ta'ala illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Fasumiya mukhalafatahu lil amri fisqan wa qala wa asa adamu rabbahu faghawa fasamma irtikabahu lin nahyi ma'siyatan fahadha indal ifradi fa idza iktarana kana ahaduhuma li mukhalafatil amri wal akhar li mukhalafati an-nahyi. Taib. Jadi kemaksiatan fasik dalam amal perbuatan, fasik yang disertai dengan durhaka, kemaksiatan, fasik yang mufrad, ya, berdiri sendiri. Fasik yang disertai dengan durhaka ialah melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakala kemaksiatan ialah menentang perintah Allah sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak menderhakai Allah terhadap apa yang diperingatkannya kepada mereka. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, apakah yang menghalangmu setelah engkau melihat mereka sesat daripada mengikutku? Adakah engkau telah menderhakai perintahku? Maka fasik lebih khusus kepada melakukan larangan Allah Subhanahu wa taala, sementara maksiat lebih khusus kepada meninggalkan, ya, atau menentang perintah Allah Subhanahu wa taala. Namun kedua-duanya boleh digunakan secara umum kepada pelaku masing-masing. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, kecuali iblis, dia adalah dari golongan jin, lalu dia derhaka, fasik terhadap perintah Tuhannya. Di sini perbuatan menentang perintah Allah dinamakan fasik. Firman Allah Subhanahu wa taala, dan Adam telah menderhakai Tuhannya, lalu dia
lalu dia tersesat. Faghawa, lalu dia tersesat. Dalam ayat ini pula, perbuatan melanggar larangan dinamakan maksiat. Justru apabila disebut secara berasingan sendiri-sendiri, kedua-duanya boleh digunakan secara bergantian, namun apabila disebut bersama, maka fasik digunakan untuk melanggar larangan dan maksiat digunakan untuk meninggalkan perintah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.